Pada awal pagi 9 Jun tahun lalu, satu kemalangan jalan raya di Leboraya Timur Barat telah meragut nyawa 15 pelajar remaja. Apabila tragedi sebegini berlaku, kita sering bertanya, salah siapa pemandu, syarikat atau sekadar nasib malang? Namun, apabila saya meneliti laporan siasatan akhir setebal 188 muka surat ini, puncanya jauh lebih rumit daripada apa yang kita sangkakan. Daripada kesilapan pemandu itu sendiri, sikap syarikat yang mengabaikan keselamatan, sistem lesen yang dimanipulasi hinggalah kepada kecacatan infrastruktur jalan raya, pengabaian penyelenggaraan dan kegagalan kawal selia. Setiap kelemahan ini menjadi persoalan siapa sebenarnya yang perlu perlu dipersalahkan. Kalau jalan tu memang uh, secara, biasa ya secara international standard sebab itu Malaysia gunakan penghadang apa uh, besi tu ya uh, jadi um, kita tengok kalau tak ada penghadang tu mungkin lebih apa kata bahaya sebab kalau berlaku apa kereta yang uh, hilang kawan dia terbabas kalau tak ada penghadang mungkin dia jatuh ke kau lagi teruk kan jadi kita tak boleh lihat penghadang ini sebagai sesuatu yang tak baik ya? sebab terbukti lah gunaannya di international standard lah kita pakai ya? ya. Dua hari selepas kemalangan itu, Menteri Kerja Raya Alexander Nantaningi mempertahankan Jabatan Kerja Raya JKR mendakwa bahawa penghadang di tempat kejadian memenuhi sepenuhnya piawaian keselamatan antarabangsa. Benarkah? Mari kita lihat lokasi kejadian di laluan Lebuh Raya Timur Barat Gerik Perak. Apakah masalah pada penghadang jalan atau guardrail di sana? Laporan siasatan menyatakan secara terus terang bahawa penghadang jalan atau guardrail tersebut bukan sahaja gagal berfungsi, malah menjadi mekanisme utama yang memburukkan lagi tahap kecederaan dan kematian penumpang. Ini adalah penghadang jalan jenis double beam yang sering kita lihat di jalan raya. Secara teknikal ia sepatutnya berfungsi begini. Apabila kenderaan melanggar, ia akan menyerap tenaga dan melencongkan kenderaan kembali ke jalan. Itu adalah reka bentuk asas keselamatan jalan raya. Laporan itu menyatakan bahawa struktur rel pengadang W-beam pada segmen jalan tempat kemalangan itu berlaku mengandungi bahaya tersembunyi yang serius seperti pemasangan yang tidak mematuhi peraturan. Jarak antara tiang rel pengadang adalah 3.8 meter, jauh melebihi had 2 meter untuk piawaian keselamatan antarabangsa yang melemahkan kekuatan struktur dengan ketara kesilapan pemasangan sambungan panel rel pengadang sebenarnya dipasang melawan aliran lalu lintas dan beberapa bot hilang. Ini mengakibatkan rel pengadang patah dan tertanggal apabila terkena hentaman dan bukannya menyerap hentakan. Kegagalan reka bentuk terminal hujung seperti ini. Terminal hujung tertanggal dan tiada suara geometrik dilaksanakan semasa pemasangan menyebabkan ia menjadi titik tumpul dan meningkatkan risiko ia menusuk sesuatu. Akibatnya, apabila bas melanggar pengarang tersebut tidak melindungi sesiapa, sebaliknya menjadi senjata maut yang menembusi bahagian kiri bas. Daripada 15 pelajar yang terkorban, 11 daripadanya duduk di sebelah kiri. Menteri Kerja Raya telah menegaskan norong yang terlibat masih berada pada tahap perkhidmatan yang baik dan mencukupi untuk mengendalikan jumlah trafik sedia ada. Namun, laporan siasatan mempunyai penilaian berbeza terhadap penyelenggaraan jalan tersebut. Kami simulasikan lokasi kejadian untuk membawa anda merasai pemanduan pada waktu malam. Bas yang membawa 42 pelajar ini bertolak dari Jerteh, Terengganu untuk pulang ke Universiti Pendidikan Sultan Idris. Inilah keadaannya selepas hampir 4 jam memandu. Jalan raya gelap gelita. Tiada pemandu cahaya, tiada lampu jalan, tiada paku jalan, tiada papan tanda arah. Malah garisan jalan juga sangat kabur. Laporan menunjukkan permukaan jalan retak, garisan kabur dan ketiadaan lampu menyebabkan jarak penglihatan pada waktu malam sangat terhad. Tambahan pula, laluan tersebut perselok dan menyekat pandangan pemandu. Sehari selepas kemalangan itu, pemandu bas berusia 39 tahun, Amirul Fadel Zulkifli, mendakwa bahawa punca kemalangan itu adalah kerosakan brek yang menyebabkan dia hilang kawalan bas dan melanggar penghadang tepi jalan. Pihak polis dan menci angkutan Anthony Loke ketika itu memberi amaran kepada pemandu supaya tidak menyebarkan dakwaan break gagal yang belum disahkan untuk menutup kecuaian memandu jadi, apa kata laporan siasatan? Brake memang gagal tetapi bukan secara tiba-tiba. Sebaliknya, ia adalah kegagalan berperingkat. Pemandu menekan brake secara berterusan dan kuat di laluan menurun bukit. Menyebabkan kegagalan sistem brake yang membuatkan bas hilang kawalan. Ini adalah punca utama kemalangan. Yang lebih serius adalah kawal selia bas tersebut diselenggara di bengkel yang tidak bertauliah menggunakan bahan bermutu rendah. Kebocoran minyak pelincir yang mencemarkan pelapik brek juga gagal dikesan lebih awal. Walaupun bas tersebut lulus pemeriksaan tahunan di Puspakom, laporan menekankan bahawa pemeriksaan dijalankan dalam persekitaran terkawal. Ia tidak dapat mensimulasikan realiti pemanduan jarak jauh selama berjam-jam. Dalam kata lain, sistem pemeriksaan tidak mampu mengesan prestasi operasi sebenar. Laporan ini mendedahkan begitu banyak kelemahan sistemik yang melibatkan kecuaian tugas di pelbagai jabatan kerajaan. Namun sehingga kini hanya pemandu dan syarikat yang dihukum. Tiada pegawai kerajaan yang dipertanggungjawabkan. Dalam kata lain, ini bermakna pemandu dan syarikat yang terlibat telah tertakluk kepada penelitian teliti, manakala akauntabiliti pentadbiran sektor awam kekal dangkal. Kenyataan yang tidak seimbang sedemikian seumpama hanya satu pihak sahaja dipersalahkan, manakala pihak lain hanya mengeluarkan kenyataan dengan mengatakan bahawa keselamatan jalan raya sudah ditambah baik. Akhirnya, hanya menangkap seorang pemandu yang dilabel teruk dan cuai serta menghukum syarikat yang teruk. Manakala akauntabiliti kerajaan dipenuhi hanya melalui penguatkuasaan dan pengumuman dasar, kami memberi tumpuan kepada bahagian akauntabiliti rasmi siasatan dengan mengetengahkan dua isu kritikal, kecacatan infrastruktur dan kegagalan sistematik pengawas seliaan. Laporan ini sebenarnya sangat penting dan mengambil masa untuk dikaji. Tetapi apa yang kami ingin sampaikan pada waktu ini baru sedikit. Kami yakin banyak lagi perkembangan terkini mengenai laporan akhir kemalangan tersebut yang ingin diketahui. Malaysia kini telah melakukan penyusunan dan analisis secara terperinci. Untuk mendapatkan maklumat lanjut, anda boleh mengimbas kod QR yang tertera di skrin. Terima kasih.